PAS kekal dengan prinsip mempertahan penyatuan ummah dalam menghadapi pilihan raya umum ke-15 termasuk pilihan raya negeri Melaka. Mursyidul Am PAS Tuan Guru Datuk Hashim Yassin berkata, PAS tidak akan membuat sebarang pilihan untuk memilih antara muafakat nasional atau perikatan nasional. Namun akan terus mempertahankan penyatuan ummah melalui kerjasama dengan Bersatu dan UMNO. Mengulas mengenai kemungkinan berlaku pertembungan tiga penjuru, beliau berkata PAS akan berusaha mengelak daripada berlakunya pertembungan yang membabitkan Perikatan Nasional dan Barisan Nasional. Jelasnya, peluang untuk menang dalam PRN Melaka mungkin agak sukar jika berlaku pertembungan tiga penjuru dan hanya akan menguntungkan pihak lawan yang sememangnya mahu melihat parti besar Melayu ini berpecah. Justeru, Tuan Guru Hashim berharap agar kepimpinan UMNO dan Bersatu sentiasa mengkaji sedalam-dalamnya untuk mempertahan penyatuan ummah ini. Sehubungan itu, Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Dr. Nik Muhammad Zawawi Saleh berkata, PAS akan berusaha menjadikan PRN Melaka sebagai model perpaduan dalam kalangan orang Melayu bagi menyumbang kepada kestabilan politik di negara ini. Menurutnya, PAS akan bertindak sebagai orang tengah untuk mendamaikan kemelut antara Bersatu dan UMNO supaya tidak bertanding secara berasingan pada pilihan raya itu nanti. Dr. Nizawawi yang juga Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan II berkata, jika keadaan itu berterusan, bukan sahaja kerajaan akan berada dalam keadaan tidak stabil, bahkan kehidupan rakyat juga akan menderita. Oleh itu, beliau menyeru kepada kedua-dua parti itu untuk berdamai di bawah satu panji bagi mencapai kemenangan besar pada PRN kelak. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada lawatan kerja ke Tapak Asuhan Ikan SP Aquamarine dan Construction Tendian Berhad pada 10 Oktober 2021.